Bahang pilihan raya kecil Port Dickson semakin terasa dengan 7 calon yang bertanding mulai mengganda kempen masing-masing untuk memenangi hati pengundi di Port Dickson. Ikuti laporan saya, Borhan Abu Samah dari Port Dickson. Pilihan raya kecil PRK bagi kerusi Parlimen P132 Port Dickson menyaksikan pertandingan 7 penjuru antara calon Pakatan Harapan atau PH, PAS dan 5 calon bebas. Pertandingan itu disahkan selepas pengurus pilihan raya Parlimen Port Dickson Khairi Makmur mengumumkan senarai calon yang bertanding pada pukul 11 pagi 28 September lalu. PH diwakili Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berusia 71 tahun manakala calon PAS ialah Presiden Kelab Kebajikan Veteran dan Pesara Tentera atau Kerabat Leftenan Kolonel Besara Muhammad Nazri Mokhtar berusia 57 tahun. Sementara dua calon bebas terdiri daripada bekas pengurusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad berusia 69 tahun dan bekas pembantu pribadi Anwar Muhammad Saiful Bukhari Azlan 33 tahun. Tiga lagi calon bebas lain ialah Stevie Chan Ken Leong, Lau Sek Yen, Kan Chi Yuan manakala pencalonan A. Rajendra sebagai calon bebas ditolak oleh SPR. Pilihan raya kecil ini diadakan berikutan penyandang kerusi iaitu Datuk Daniel Balagopal Abdullah mengosongkan kerusi pada 12 September lalu bagi memberi laluan kepada Anwar bertanding. Pada pilihan raya umum ke-14, Daniel Balagopal memenangi kerusi dengan majoriti 17,710 undi menewaskan calon Barisan Nasional dan PAS. SPR menetapkan 13 Oktober depan sebagai hari mengundi manakala hari mengundi awal pada 9 Oktober 2018. PRK Parlimen Port Dickson merupakan PRK keempat diadakan sejak PRU14 iaitu selepas Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Kandis, Seri Setia dan Balakong di Selangor. Daripada 7 calon yang bertanding, kelebihan berada di pihak Anwar Ibrahim kerana beliau adalah calon Perdana Menteri yang ke-8 dan beliau juga terkenal sebagai orang yang mencetuskan gerakan reformasi. Pengorbanan beliau menegakkan perjuangan itu bukan hal yang boleh diremehkan. Jika beliau dipilih, penduduk Port Dickson bakal diwakili oleh Perdana Menteri ke-8. Anwar juga pernah diiktiraf sebagai Menteri Kewangan terbaik di rantau ini dan beliau adalah kunci kepada kombinasi mantap pengurusan dan pentadbiran negara yang lebih telus serta berintegriti. Jadi semuanya terletak di tangan 75,212 pengundi Port Dickson untuk menentukan masa hadapan mereka dan masa hadapan negara.